Hai, hari ni aku nak share dengan korang cara nak buang lumut. Kita gunakan barang-barang yang selalu kita guna di rumah. Bahan-bahannya adalah kelor. Tak kisahlah brand apa pun, yang penting peluntur. Jom kita buat. Selalunya lumut ni akan tumbuh di kawasan yang lembap. Okey, macam aku ada aircon sini, jadi dia akan lembap di kawasan ni dan lumut mudah tumbuh. So aku akan cuci dulu di kawasan ini semua. Kemudian aku akan gunakan klorok, tak kisahlah apa jenis brand pun, dan kita akan curahkan di kawasan yang berlumut. Okey, jom kita mula. Okey, bila dah siap cuci berus, kita biarkan dia kering dahulu sebelum kita masukkan klorok. Okey, kita keringkan dulu. Okey, bila dia dah kering, kita akan letakkan klorok ataupun peluntur.